Tourism Malaysia meneruskan kempen Tahun Melawat Malaysia 2020 atau VM 2020 ke 25 negara untuk meningkatkan kedatangan pelancong ke negara ini. Aktiviti promosi VM 2020 itu dijalankan menerusi Jelajah Dunia Retro Havoc selama 3 bulan yang menyaksikan Engku Muhammad Hadri Engku Hassan memandu kereta legenda Toyota AE86 sejauh 25,000 km melepasi 25 negara. Ketua Pengarah Tourism Malaysia, Dato' Musa Yusof berkata, jelajah itu merangkumi negara seperti China, Mongolia, Latvia, Rusia dan berakhir di Nürburgring, Jerman. Persiapan telah dilakukan sejak setahun lalu yang memerlukan Tengku Hadri dan dua pembantu memandu secara intensif sambil turut mempromosikan kempen VM 2020 di sepanjang laluan. Jelajah ini akan memamerkan perkhidmatan gigih sektor swasta lah. These are the anak-anak muda yang kita pada pandangan Tourism Malaysia yang the next ambassadors in line to promote Malaysia, yang mana mereka akan keluar dan pada masa yang sama akan memperkenalkan Malaysia dan juga akan mengedarkan dokumentasi-dokumentasi berkaitan dengan pelancongan di Malaysia kepada setiap negara yang mereka pergi. Yeah. Beliau berkata demikian pada sidang media Jelajah Dunia Retro Havoc sempena promosi VM 2020 di Putrajaya. Pelepasan jelajah dunia tersebut disempurnakan Timbalan Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya Muhammad Bakhtiar Wan Chin. Tourism Malaysia menjangkakan kehadiran pelancong akan kekal meningkat menjelang beberapa acara nasional seperti jualan akhir tahun YES, MotoGP dan juga perlumbaan baru iaitu FIMEWC dan HAWTCR bermula Oktober hingga ke Disember tahun ini. Untuk rekod, kehadiran pelancong sehingga Mei tahun ini meningkat 4.8% kepada 10.9 juta pelancong berbanding 10.5 juta sahaja pada tahun 2018. VM 2020 mensasarkan 30 juta pelancong dengan pendapatan pelancongan sebanyak 100 bilion ringgit.